PDRM telah menahan 661 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. 661 bermakna meningkat hampir sekali ganda daripada tangkapan ataupun tahanan penahanan semalam dan hari sebelum. Daripada jumlah tersebut, seramai 632 individu telah dikompaun. Seramai 27 individu direman dan 2 dijamin. Antara kesalahan engkar arahan PKPP termasuklah tidak memakai pelitup muka di tempat awam seramai 223. Gagal untuk mengadakan penjarakan fizikal seramai 191. Gagal menyediakan peralatan dan merekod butiran diri 112. Melanggar syarat perintah di kawasan PKPB seramai 75 dan aktiviti pusat hiburan 45 dan lain-lain 15. Jadi, saya harap kita tidak memandang ringan terhadap arahan ataupun SOP mengenai pelitup muka ini. Walaupun dia nampak seolah-olah remeh dianggap oleh beberapa individu seperti ini, tetapi kesannya adalah tindakan akan diambil oleh pihak polis terhadap tuan-tuan dan puan-puan yang melanggar SOP memakai pelitup muka. Jadi sebab itulah saya amat berharap supaya tuan-tuan dan puan-puan supaya patuh kepada setiap arahan yang dikeluarkan, patuh kepada SOP yang dikeluarkan, kerana jika gagal mematuhi SOP yang dikeluarkan, bukan saja individu tuan-tuan yang boleh diambil tindakan, malah premis perniagaan juga boleh diambil tindakan oleh pihak berkuasa, bukan saja dikenakan kompaun, tapi mungkin akan diambil tindakan untuk menutup premis perniagaan tuan-tuan. Jadi patuhilah setiap SOP yang dikeluarkan.